Masuk episod 3 guys. Aduh. Kita masuk episod 3 dah guys. Episod pertama yang adik dia ni kacau. Habis dia tekan. Ni bila nak akhir episod ni? Lama je. Esok saya esok ada kerja sekolah guys. Saya dah siap semua. Dia cakap hari tu kat WhatsApp, dia cakap dia tak ada kerja sekolah. Mampulah. Kabut dah balik. Wah. Main tarik-tarik kabut banyak. Cepat. Ya. Kabut sini juga kena tarik. Wah. Tengok ni guys, dia buat danda. Tengok. Dia buat danda. Tak payah tengok guys. Tak payah tengok. Tak payah tengok. Dia sepihak dia pedang. Okay, sorry tadi. Saya dah masuk dah guys kat training guys. Ada. Selamat tengok. Kalau tak subscribe, like, komen dan share. Tekan loceng. Aha, betul-betul. Tengok aku buat. Sini lain nampak dah. Jom lah. Jom lah.